dalam 25 orang. So every week memang diorang datang lah. Ya, every week lah, tapi tengok jugalah, ada up and down, kadang-kadang ramai, tapi in average mostly around, saya buang around 50 plus. Dia ada beberapa faktor. Salah satunya itu yang kita cuba untuk fight adalah yang Mentality. sebab ini bukan saya cakap, dia ada kajian, you guys boleh buka, dan actually saya juga kita ada buat forum for reality pendidikan orang asli, so they are admit, so for them education bukan benda yang Bukan benda utama lah. orang adalah untuk sustain orang punya life. Bagi mereka, pendidikan ni dia bukanlah dianggap penting. So apa yang kita cuba buat di kelas mengubah mereka. And then ada faktor jarak dan juga sosioekonomi yang kita fokus adalah sekarang adalah di negeri Selangor. So untuk di negeri Selangor, kebanyakan kampung-kampung orang sini sekolah bukanlah berada di dalam kawasan kampung mereka. So Dia kena keluar. itu satu. Right, and another factor adalah pergaulan lah. So boleh tengok dekat negeri Selangor, mostly orang bersekolah, orang bercampur dalam compared to negeri lain macam Pahang, Kelantan dan semua, mostly orang punya kampung pedalaman, so orang sekolah sendiri, and then orang memang bercampur dengan orang punya kelompok masyarakat lah. So bila mereka bercampur, another factor yang terjadi adalah isu diskriminasi. Macam bully. Sebenarnya memang wujud. So masih wujud sampai sekarang. So memang saya banyak dengar cerita mereka mengadu, mereka dibuli, dipukul setiap hari. So mereka tak boleh adapt lah sekarang. So mostly diorang mesti Tapi ada tak yang hafiz sekolah menengah? Cik, kalau government effort kita untuk education orang asli ni, are they doing something untuk support ke? Ada lah. But for me, Jaguar lah. Mereka kena lebih bergerak. I mean, yes, they do bagi dana, bagi bantuan. But for me, untuk dana dan bantuan ni sebenarnya tak cukup. They should give support to them sebab kita belajar. So, actually diorang adalah orang yang paling bertanggungjawab untuk Dan rendah. they should do program. So what do you think about teachers? Diorang ada difficulty tak mengajar? Actually, Macam language ke? for the beginning lah, memang sedikit sukar. Kita nak break the barrier. Tapi yang saya faham, orang sebenarnya bukanlah orang tak menerima, tapi sebab kebiasaannya sebelum ini memang kurang, jarang orang luar yang masuk. So bagi mereka, for starting tu untuk orang buang rasa malu
saya tak ada masalah kecuali untuk pelajar yang tak sekolah. So untuk yang tak sekolah mungkin pada mereka ada soalan kerana mereka di rumah dan di kawasan kampung mereka masa mereka kurang berinteraksi dan berinteraksi mungkin mereka agak susah. Dan untuk teaching sendiri pun bagi saya tak begitu susah. Sebab di kelas saya kita ambil konsep more on tutoring lah. Ini maknanya kita banyak sharing, kita buat sama-sama. Kita buat one-to-one dan Memang kelas kasih ni gangguan. ya, kita buat one-to-one. So, yang saya perasan dan saya one-to-one jadi kelebihan adalah kita boleh tengok student behavior, macam mana dia nak belajar. Sebab bila di sekolah we believe that 80% of them are being in the last class. So daripada segi fokus daripada guru mereka mereka pun banyak komplain pada kita yang di sekolah mereka agak tertinggal sebab bila diorang tak faham dan diorang rasa malu nak end up diorang tak faham. So bila dia telah rasa dia buat one-to-one maknanya dia boleh fokus dia tak ada barrier between student and teacher. Macam research kata grading system kita tak bersesuaian dengan diorang punya level of macam mana kita punya grading ni mungkin terlalu sukar atau terlalu tinggi macam mana. Ya, So sebab tu dia tak boleh nak excel in school. ya. Okay. Isu ni actually dah lama lah. Jadi dia berbangkit since last year lah. Saya pun banyak dapat feedback daripada real teachers lah yang mengajar kampung-kampung. So daripada pengalaman saya sendiri lihat dari syllabus a bit unfair lah di student untuk bukan saja daripada segi grading tapi daripada segi syllabus. Satu daripada masalah asas PM untuk baca, menulis dan mengira. So PM pun kebanyakan daripada mereka bila tulis kita masuk kebanyakan dari mereka masih tak menguasai SPM. So Tak boleh baca lagi. imagine bila diorang nak bersekolah catch up kan? bila diorang bersekolah, so what's the point? Diorang bersekolah bila diorang tak dapat 3M ni, macam mana dia nak membaca, macam mana dia nak menulis, macam mana dia nak mengira, so macam mana dia nak faham syllabus. Sebab yang student dia biasa bila sebelum masuk sekolah rendah dah boleh 3M tu. At least dah boleh tulis, dah boleh baca kan. Diorang mesti tak ada preschool tu tak? Tak semua. Tak semua. Sebab kita punya syllabus semakin lama makin lebar, makin improving, Ya, makin susah lah advance. kan. Macam kami di kelas rasa kami tak mengejar syllabus. To be honest, kami tak mengejar syllabus. We are focusing more on research. For example, memang macam sekolah menengah sendiri pun kita memang tak menggunakan sekolah menengah. Memang fokus pada basic
fokus pada English. Dan untuk English, so apa yang kita boleh buat adalah untuk mempersiapkan diri untuk menghadapi dunia luar. Macam mana? Satu daripada segi soft skill, kita macam kita encourage orang mana yang tak sekolah, mana yang rasa dah tak boleh. So kita advise orang ambil CJ kemahiran macam menjahit, mungkin selikan macam lelaki, boleh buat repairing and bacon shop. Sebab itu adalah bagi saya adalah lebih penting mereka survive right? So bagi diorang apa yang mereka boleh buat. Kali ada training so that kita tak nak diorang meneruskan cara kehidupan lama mana mereka sering ditipu sebab their parents nenek moyang bila diberi kertas tapi dia tak tahu baca and then they just sign. Kita mendengar cerita dan juga kita tengok sendiri macam mana mereka ditipu oleh orang-orang yang selalu mengambil kesempatan. Actually diorang ada yang ada tanah tapi ditipu. Sebab dia tak boleh baca, bila dia dapat kontrak dia just sign. And now they lost everything. Vision and books for Sekelas Kasih, inilah vision. Expectation actually for me nak tengok lebih banyak program-program sebegini not just for orang asing tapi for everyone who is Malaysia adalah salah satu bidang yang everyone should be involved. Sebab for me, semua orang boleh membantu dan kerja daripada segi kewangan, daripada segi masa dan juga tenaga. Sometimes ada orang yang ada duit tapi dia tak ada masa. Sometimes ada orang ada tenaga ada masa. So when setiap orang bekerjasama dan contribute, instead of